Rekod pencapaian cemerlang sepanjang 11 bulan Pakatan Rakyat mentadbir Kerajaan Negeri Perak merupakan hasil pendekatan politik baru Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin. Pengarah Pilihan Raya PAS Bukit Gantang, Ustaz Nasharuddin Mat Isa berkata, kejayaan yang dicapai itu juga merupakan faktor sokongan untuk memastikan kemenangan calon PAS bagi pilihan raya kecil kali ini. Selain daripada khidmat yang telah diberikan oleh almarhum ahli parlimen Bukit Gantang sebelum daripada ini, sumbangan daripada calon kita di Parlimen Bukit Gantang pada kali ini juga adalah merupakan gabungan yang akan insya-Allah memberikan kemenangan yang selesa bagi kita, tambah pula dengan sokongan yang diberikan oleh masyarakat berbilang kaum, kerana isu yang kita bawa adalah isu untuk semua kaum, bukan hanya tertumpu kepada kaum-kaum tertentu, sama ada mereka itu orang Melayu, orang India ataupun orang Cina. Tema kita PAS for All, PAS untuk semua, itulah tema yang akan kita teruskan di dalam kempen ini. Sebab itulah pencapaian 11 bulan ini adalah contoh politik baru yang telah dilakukan oleh Datuk Seri Nizar. Maka sebab itulah jentera pilihan raya pada kali ini dan juga Datuk Seri Nizar sendiri akan kita gunakan tema kita, kekalkan kemenangan untuk rakyat melalui pemerkasaan politik baru. Jelasnya, sewaktu Pakatan Rakyat menerajui kerajaan negeri, pentadbiran yang mempraktikkan kesamarataan berjaya dilaksanakan. Sebagai contoh, pemilihan ketua kampung dilakukan melalui proses pilihan raya setempat menggantikan amalan kronisma UMNO BN dahulu. Dalam tempoh 11 bulan kita menjadi kerajaan di bawah kepimpinan Datuk Seri Nizar di negeri Perak ini, dan kalau nak kita bandingkan selama 52 tahun sebelum ini yang di negeri Perak ini ditadbir oleh UMNO Barisan Nasional, saya berikan beberapa contoh tentang kejayaan yang telah dihasilkan, antaranya ketua kampung contohnya yang telah dipilih oleh orang ramai melalui proses pilihan raya setempat yang meletakkan penerusan amalan lama, mengelakkan penerusan amalan lama yang dipilih kasih orang-orang tertentu, khasnya orang politik. Yang kedua contohnya, 1/3 daripada anggota pihak berkuasa tempatan dipilih daripada kalangan NGO, orang persendirian, korporat dan profesional, digabungan antara pelbagai latar belakang untuk duduk dalam PBT. Yang ketiga contohnya, rakyat tidak kira beragama Islam maupun Cina ataupun kaum, asalkan berpendapatan rendah, diberi bekalan air percuma 10 liter padu yang bernilai RM10 setiap bulan sebagai dasar kebajikan mengikut keperluan yang kita amalkan, konsep negara berkebajikan yang kita war-warkan ketika berkempen dalam pilihan raya umum ke-12 baru-baru ini. Dan yang keempat contohnya, sebagai semua parti politik tidak kira pemerintah ataupun pembangkang, NGO dan sebagainya dibenarkan akses ataupun menggunakan premis milik kerajaan untuk pembangunan rakyat atas dasar kebersamaan hak. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Markas Tabiah PAS Air Kuning siang tadi.